Letupan sikit review mi saya bang, macam mana bang? Letupan! Okay, saya mie ni memang sedap. Sangat sedap first time saya makan. Tapi untuk buat video ni, payment yang dibayar kat saya pun tinggi lah. Rasa sikit bang kuah dia. Nak tengok abang punya reaction. Oh belum lagi, belum. Sorry. Saya slow-mo. Okay. Mimi Sarawak bang. Gadis Sarawak buat. Barang Sarawak ni memang baik lah. Okay. Mind telling me why are you always crying? Can you please tell me? So I can understand better. Enlighten me please. Why are you always crying? Okay. I see what happened that time. Oh, I see. Okay. Can you smile for me? I see. Okay. Okay, let's make a deal. If you want more milk, you need to always smile. Wow, you accepted the deal? Oh my god, that's so great. I'm so happy working with you. Oh! Letupan! Lepas ni habis you tak payah balik Kelantan dah kalau nak makan mutabak sedap. Ha, ni dia mutabak diraja daripada mutabak Queen HQ. Mutabak ni memang resipi turun-temurun keluarga diraja Kelantan kita. Dia ada dua, daging dengan ayam. Lepas tu yang habis you suka, isi dia memang betul-betul padat. Sos dia, memang kena. This is original mutabak diraja Kelantan. So, lepas ni kalau nak order yang frozen pun boleh. Ataupun yang dah panas, yang masak boleh, order je melalui Food Panda. Ni contact dia habis you share kat bawah. Menatera ni, memang sedap.